warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita mau review pelam dari Ipoh. Pelam ungu. Oke, jom kita makan guys. Bismillahirrahmanirrahim. Kau kena pastikan yang anak-anak akan tinggal dengan kau. Kau sendiri yang uruskan dia orang. Kau cuma boleh hantar dia orang pergi boarding school selepas umur 17 tahun sahaja. Kalau kau langgar syarat tu, maka dia ada hak untuk dakwa kau dan rampas balik anak-anak dari kau. Tapi kalau kau setuju dengan dua-dua syarat tu, kita boleh pusing. Sedap weh? Tak. Dia bawa pandai buat keputusan sendiri ni kenapa? Kenapa bawa saya pergi jumpa balik? Kalau kan saya buat tu. Habis? Bye bye. Saya tahu kan. Lama. Tapi buat apa saja saya kenakan sayang. Saya tak boleh buat apa kan?